Sebarang pertanyaan boleh refer pada peguam saya dan peguam saya akan bagi kenyataan lah. Semua okey lah hari ini. Okey. Okey, saya serahkan pada Datuk Akbar untuk bercakap. Tapi saya rasa alhamdulillah lah semua berjalan lancar je. Okey, mahkamah bagi keputusan JKP, Jawatan Kuasa Pendamai. Dan selepas kita terima keputusan tu, kita telah buat keputusan untuk rujuk perkara ni kepada hakam lah. Sebab ada satu lagi, dua lagi peringkat hakam. So kita nak explore, exhaust dalam hakam tu. Dan selepas tu, pada masa yang sama kita cuba nak selesaikan semua isu-isu berkaitan secara global lah. Kita dah bagi cadangan penyelesaian kepada peguam sebelum ni. Ini peguam baru ni, Dato' Zainal Rijal. Tapi sehingga sekarang kita tak dapat lagi apa-apa reply. Jadi kita masih tak tahu apa pendirian mereka lah. So once kita dapat tu, mungkin insyaAllah kita boleh kaji balik dan kita akan cari jalan terbaik lah untuk settlekan the whole thing secara global. Jadi dalam pada tu, ikut prosedur memang kita ada hak di bawah undang-undang untuk rujuk kes ni kepada hakam. Dia bukan setakat JKP saja, dia ada dua hakam. Hakam satu dan hakam dua. Dan selepas tu, pada masa yang sama, kita cari jalan terbaik untuk settle secara global lah. Jadi kita akan tunggu feedback peguam baru dia tentang tawaran yang kita buat tu. Selama proses ini, adakah syarat digunakan untuk melihat jebat ke? Memang itu adalah hak bapa kan. Sekarang ni memang bapa memang ada hak untuk melihat anak. Jadi kita akan kita akan lihat anak seperti biasalah. Kita akan teruskan dengan hak bapa sebab anak tu kecil dia dengan mak. So father memang has the right under the law untuk lihat anak dia. Itu tak ada halangan. Every day saya akan cuba jumpa. Saya akan datang. Alhamdulillah setakat ni saya tak ada halangan yang berat. Tapi alhamdulillah setakat ni saya boleh jumpa dia tiap-tiap hari lagi. So kita akan cari jalan terbaik lah, semua mengikut mahkamah. Kita akan rekodkan apa-apa persetujuan nanti kelak kan, bila ada penyelesaian. Dan kita akan jadikan perintah mahkamah lah, supaya kedua-dua pihak dapat hidup secara aman damai tanpa sebarang masalah. Supaya tak ada masalah. Itu je. Biar benda tu on paper lagi senang. Yes. Supaya kita tak nak menyusahkan mana-mana pihak, tak nak bergaduh dengan mana-mana pihak. Kita nak selesai kahwin cara elok, cerai cara elok, ataupun nak buat apa-apa biar sama rata. Benda ni kena ada dua orang baru boleh dapat anak. Seorang tak dapat tu dia.